أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الذاكرين وقلوبنا قلوب الخاشعين وإسلامنا إسلام المسلمين وإيماننا إيمان المؤمنين وحياتنا حياة العلماء الصالحين وموتنا موت الشهداء مجاهدين وعمالنا أعمال المتقين ونبينا من أمة الغافرين الحمد لله الذي أحيانا بعد أماتنا وإلى النشور. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah izinnya pada pagi ini setelah kita menaikkan solat berjamaah, iaitu solat fardu subuh berjamaah. Ya, Tuan Imam pun membawa surah Sajadah. Hari ini kita dapat sujud Sajadah. Perkongsian pada pagi ini, ya, insya-Allah hari ini kita masuk 25 Rabiul Akhir 1442 Hijriah. Bersamaan hari ini 11 Desember 2020. Berhubung tentang perkara-perkara yang sunnah, ya, sambungan yang telah lalu. Setelah kita najis yang dimaafkan dalam kitab Zainul Talib, ya, soal jawab tentang hukum hakam, ya, tentang hukum hakam, supaya kita lebih faham, lebih pasti dengan cara ringkasnya. Apa hukum bulu bangkai, tulangnya, kukunya, tanduknya dan benda-benda yang lain lagi daripada bangkai tersebut? Hukumnya adalah najis dan tidak menjadi suci walaupun ia disamak, kecuali kulit bangkai itu seperti yang diterangkan di atas, ya, kulit bangkai. Mati harimau, kulitnya boleh jadikan perhias, permadani, harimau, maka boleh disamak, ya. Tapi bangkai yang tidak dimakan, yang tidak dimakan, ya, dimaksudkan bangkai ini yang mati bukan berdasarkan penyembelihan atau bangkai apa saja. Yang mati terlanggar kereta mati, ayam terlanggar kereta mati, ya. Kambing, walaupun kambing kena terlanggar kereta dia mati, atau terlanggar motor dia mati, itu namanya bangkai, bukan hasil penyembelihan, ya. Jangan pula nanti ayam mati, tak apa, sembelih je, tak boleh. Kita Islam ada syariat, ada perjalanannya. Baik. Apa dimaksudkan bangkai? Bangkai itu ialah binatang yang hilang hidupnya, nyawanya tak ada, bukan kerana disembelih menurut kehendak agama Islam, seperti mati kerana jatuh atau disembelih oleh bukan orang Islam. Itu dah bangkai. Ya, hati-hatilah. Ini kadang-kadang kita sembelih, orang non-Muslim pun ikut sembelih, dia hantar ke pasar. Sebab itulah kita, tuan-tuan muslimin semua, nak membersihkan hati kita, nak jaga, kita kena tengok makanan yang baik. Bukan hasil yang kita dapat yang baik, makanannya pun kena baik, ya. Kita dapat produk yang baik. Kalau ayam itu pastikan ayam yang disembelih, siapa penjualnya, tengok, ya. Kita kadang-kadang ni kita main beli saja. Itu yang menjadi hati kita. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum adzabun alim bima kanu yaksibun. Kita takut jadi macam tu, ya. Baik. Jadi pada pagi ini kita masuk bab bersugi. Suak. Sugi ni gosok gigi. Apa dia yang dikatakan bersugi? Bersugi ialah menggunakan sesuatu kayu yang sama, ya, yang seumpamanya di gigi dan sekitarnya untuk menghilangkan bau mulut, dan seumpamanya dengan niat bersugi. Itu
Kita nak bersugi kena lebih afdal. Kita lepas kita makan, kita bersugi sebelum kita sembahyang. Ya, sugi lah. Walaupun kita tak pakai ubat, ya, Colgate ke apa ke, ya, tapi bersugi saja, itu yang disyaratkan, kita bersugi supaya sembahyang kita diterima. Orang yang bersugi sembahyangnya akan diterima, ya. Tapi kalau orang yang tak bersugi, bukan tak terima, kita lebihnya orang bersugi ini 70 darjah dia punya ganjaran, ya. Ni apa yang dimaksudkan guna untuk bersugi? Apakah alat? Alat yang digunakan untuk bersugi ialah pada kebiasaan suatu jenis kayu yang bernama kayu, ya, kayu aroka. Di negeri kita bolehlah diumpamanya seperti, ya, apa le? Manggar kelapa. Ni. Atau tiap-tiap alat yang suci lagi kesat seperti bros. Kita banyak di kedai dah. Ya, kalau kita tahu, kalau tuan-tuan muslim-muslimat, kita kelapa tu, kalau kelapa bila jatuh kelapa muda atau kelapa, kalau kelapa muda lah, atau kelapa yang dah tua jatuh tu, kan ada yang untuk melekat ke pokok tu, kan ada itulah yang nak diguna tu. Tu yang nak diguna. Itu boleh digosok gigi. Ataupun kita menggunakan alat yang lain. Sekarang di negara kita banyaklah berus gigi, macam-macam berus gigi. Itu boleh. Apa saja, asal yang keras. Bukan yang keras lah, yang kesat. Apa hukumnya dan bila masanya dilakukan? Hukumnya adalah sunat. Ya, ia boleh dilakukan pada tiap-tiap waktu. Kita lepas makan, kita boleh guna. Nak tidur, jangan tidur je kita lepas makan tu kita tidur. Itulah yang gigi cepat rosak. Gigi cepat rosak. Maklumlah, ya. Kadang-kadang kita makan terus tidur. Gosok gigi dulu sebelum tidur. Benda ini sunat, tapi ada manfaat. Setiap yang sunat pasti ada manfaat. Ya. Bilakah masa yang utama bagi bersugi itu? Jadi apa hukumnya bagi orang yang sedang berpuasa kalau dia bersugi? Sunat juga. Tetapi ketika matahari sudah gelincir, ya, dalam pukul 12 lebih matahari itu tegak tu, maka dia hukumnya makruh lah pula. Hukumnya makruh, ya. Tapi kalau kita pagi-pagi itu sunat. Kita gosok gigi itu sunat hukumnya. Bilakah masa yang utamanya? Masa utama bagi bersugi itu banyak cara masanya, keadaan masanya. Pertama, pada ketika hendak menunaikan sembahyang, kita disunatkan bersugi. Kedua, pada ketika kita bangun daripada tidur pagi tadi. Asal kita bangun tidur, kita disunatkan bersugi. Tak kira lah, ya. Kita haidullah ke, ya. Yang ketiganya, pada ketika mulut berubah baunya. Kita ni biasa makan sarapan pagi, lepas 4 jam tu bau mulut kita. Tu. Sebab itulah kalau kita nak bercakap dengan orang tu, hati-hatilah. Kita tak sedar kita bercakap, orang tu nak tutup hidung rasa, ya tak? Yang keempatnya, pada ketika hendak membaca Al-Quran, eloknya bersugi. Orang nak baca Quran lepas makan itu afdalnya ia bersugi. Apakah yang fadilat bersugi itu? Fadilatnya banyak. Pertama, menyucikan mulut. Kedua, menghilangkan bau mulut. Ketiga, menambah akal. Ulama dia kata, ketiga, menambah akal. Orang yang selalu bersugi akalnya bijak. Yang keempat, mengingatkan kalimah syahadah tatkala hendak mati. Ni. Orang yang bersugi, insya-Allah, berarti masa kita tu syakaratul maut ada. Ingat kita, takut kita diganggu oleh syaitan macam itu. Ni. Orang nak mati, syaitan paling suka dekat dengan kita, kacau kita. Ya tu. Fi syakaratul maut. Kadang-kadang Allah kita minta Allah mahawin alaina fi syakaratul maut. Sebelum kita menghadapi mati,
kita kena mencari jalan apa yang perkara-perkara yang menyebabkan kita ni alpa sebut. Tambah-tambah waktu sakit, waktu nazak, waktu-waktu ni. Sebab itulah padilat-padilat kita bersugi. Jadi perkongsian pada pagi ini tidak banyaklah tentang bersugi. Bersihan ini salah satu daripada taharah juga. Sebab kita nak sembahyang, kita bersugi. Kita bangun tidur, kita bersugi. Kita nak berjalan pun kita bersugi. Kita nak tidur, kena bersugi. Kena bergosok gigi. Carilah ubat gigi yang halal dan thayyiban, yang halal lagi baik. Ni cari. Inilah perkongsian pada pagi ini yang baik semua daripada Allah, yang akan datang kita masuk tentang istinja qada hajat. Ikutilah masa akan datang insya-Allah dalam siaran ini untuk perkongsian kita pada pagi ini. Yang baik semuanya daripada Allah Taala, diizinkan pertemuan kita pagi ini. Mana kekurangan saya memohon maghfirah Allah Taala. Aku qouli hadza astaghfirullahalazim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.